Mana Tuan Fadli? Ada aktiviti acara mengaji Al-Quran bersama anggota Balai Rumah Shah Alam. Hari ni apa acara kita, Mak? Acara kita apa? Acara World Quran Awards. Okey. Misi Al-Mulk. Okey. Misi Al-Mulk. Al-Mulk. Okey. Bersama-sama kita online dengan siapa? Apa ni, Quran Award bersama dengan Sinar Hadian Karang-Karang. Okey. Itu dengan tema pada hari ini adalah interaksi dengan Al-Quran, baca, faham dan amal. Sama. Di surah berapa? Surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk Al-Mulk. Dia baca Muhammad lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan baca kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di program kita pada hari ini iaitu World Quran Award, dunia berbudi dan penyayang. Untuk misi pada tahun ini adalah misi surah Al-Mulk. Kalau tahun lepas misi surah Ar-Rahman, tahun ini misi surah Al-Mulk. Yang ini surah berkaitan dengan kerajaan. Okey. Suka saya maklumkan sedikit di sini adalah surah Al-Mulk adalah surah yang ke-67. Surah 67, okay, mengandungi 30 ayat dan diturunkan di Makkah. Ini ayat Makkiyah. Okay. Untuk sama-sama kita membaca surah Al-Mulk. Jadi bagi sahabat-sahabat yang kurang fasih dalam bacaan, okay, tak ada masalah. Sesungguhnya selagi mana ada usaha, selagi mana ada daya untuk kita membaca, melihat, sesungguhnya ganjaran pahalanya lebih besar daripada orang yang fasih. Jangan risau. Walaupun contoh langsung kita tak dapat membaca, dengan kita melihat Al-Quran ini pun kita telah mendapat syafaat dia. Jadi dalam hati kita ada rasa nak membaca dan rasa sayang pada Al-Quran, insya-Allah. Okay? Jangan langsung kita tidak melihat ataupun kita tidak menyayangi diri dia. Jadi setinggi-tinggi penghargaan ke atas kesudian pihak Yang Berhormat Perdana Menteri hadir ke Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin bagi menyempurnakan World Quran Award 2021 pada 24 Ramadan 1442 Hijrah bersamaan dengan 6 Mei 2021 yang penuh bersejarah. Mengagungkan Al-Quran di bawah budaya norma baru dalam usaha memartabatkan Al-Quran melalui pendekatan berinteraksi dengan Al-Quran, iaitu baca, faham dan amal dengan misi Suratul Mulk pada tahun 2021 ini. Ini tidak lain dan tidak bukan adalah bertujuan untuk menjadikan kalamullah sebagai manual kehidupan umat Islam, sebagai manual kehidupan insan dan juga umat seluruhnya, dan usaha mengqurankan bangsa, mengikhlaskan ummah, insya-Allah. Okay, insya-Allah sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Mana, Mam? Mana? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ذلك الكتاب لا ريب فيه
di depan kaca TV, yang berada di online, kita bersama-sama pada hari ini ingin menggemakan surah Al-Mulk, surah yang ke-67 pada halaman 562. Ia adalah surah yang amat penting untuk kita baca. Disunahkan untuk dibaca pada waktu malam untuk kita sama-sama mengakhirkan kehidupan kita sebelum dijemput sementara oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mindset, dengan cara berfikir positif kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berkenalan dengan kebesaran daripada Allah. Allah ini berkuasa. Allah ini berkuasa pada yang kecil besar dan Allah. Pada ayat 6 hingga 15 bercakap tentang balasan orang-orang kafir. Dan kemudian ayat 22 hingga 24 peringatan dan pengajaran pada umat. Dan ayat Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basar hal tara min futur marratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ayat yang pertama daripada surah Al-Mulk, Allah ingatkan kita semua agar kita bergantung harap sepenuhnya kepada kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada kerajaan dalam diri kita. Kita ada kerajaan yang kita sedang memimpin sebuah keluarga. Kita ada kerajaan yang kita sedang memimpin satu organisasi. Tapi above and beyond that, kita ada kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ingatkan kita semua bergantung kepada Wahwal Azizul Ghafur, Wahwal Azizul Ghafur, dan juga Wahwa ala kulli syai'in qadir. Dan dialah Allah Subhanahu Wa Taala yang mengetahui setiap saat. Maka kita perhatikan sesama kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat Ar-Rahman. Kita mahu sifat Ar-Rahman ini diterapkan dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita, dalam organisasi kita. Maka perhatikan alam. Maka kita akan saksikan betapa besarnya kepentingan kepada Al-Mulk, iaitu kepentingan berminda dan berfikir. Ayat yang ke-11 adalah manifestasi pengakuan diri sendiri atas kesalahan dan kedosaan diri sendiri. Dan yang terakhir ayat 12 adalah ayat lengkap pada ayat 11, pahala maghfirah kepada orang-orang yang beriman dengan Al-Ghaib. Wallahu a'lam. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور فمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي. Kita perlu pada ayat yang 30 Allah nyatakan, Allah ingatkan tentang air. Kalau Allah tidak keluarkan,
kalau air dalam diri kita Allah tidak jaga, maka sebenarnya kita akan gagal untuk mencapai kebahagiaan suatu hari nanti. Inilah peringatan berikan peluang rentas pergi ke syurga. Perlulah kita melaksanakan 3 perkara. Yang pertama, resolusi bagi surah Al-Mulk pada hari ini ialah kita ingin melihat, kita perlu meraih keberkatan daripada Allah dengan banyak melakukan amal kebaikan. Bukan kita mungkinlah orang terkenal, mungkin kita pemimpin yang tertinggi, mungkin saya adalah selebriti ataupun orang kayangan. Jangan sombong mengikut SOP daripada raja segala raja, kerana ini adalah cara untuk kita mendapat keredaan daripadanya. Yang ketiga, jauh mendapatkan kebaikan dan keselamatan dengan sentiasa menjaga diri, menjaga keluarga, menjaga organisasi, menjaga negara, menjadi better me, better family, better organisation dan better nation. Inilah pelajaran Tuan Fazrul Ismail, yang berbahagia Datuk Dr. Muhammad Abu Bakar. Seterusnya Saudara Hifzi Zaim Zamri di atas perkongsian tadabbur Quran tadi. Selain daripada suratul Mulk, saya tertarik dengan suratul Baqarah, iaitu Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, yang bermaksud Alif Lam Mim. Itulah kitab, itu Quran yang tidak ada keraguan padanya, petunjuk bagi orang bertakwa. Dan suka saya kongsikan kaitan dengan ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana mereka sebelum kamu, supaya kamu menjadi orang bertakwa. Kedua-dua ayat ini mempunyai signifikan yang besar, yaitu Quran menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa dan Ramadan adalah medan untuk membina takwa. Dan saya sumber keberkatan kami ya Allah. Ya Allah, Engkau lah yang menguasai segala kerajaan yang ada ya Allah. Ya Allah, Engkau lah yang berhak memberinya kepada sesiapa yang Engkau kehendaki ya Allah. Ya Allah, Engkau lah yang memuliakan sesiapa yang Engkau kehendaki ya Allah. Dan Engkau lah yang menghinakan sesiapa yang Engkau kehendaki ya Allah. Allahumma hafaz biladana min syarril ashrar wa min kaidil fujjar. Ya Allah, pelihara pemimpin yang benar, sayangkan bumi dan rakyat ini ya Allah, yang benar-benar sibuk mengangkat dan memperkasakan akan rakyatnya ya Allah. Ya Allah, Kau kurniakanlah kepada kami bumi yang bertuah ini ulama-ulama yang benar-benar takutkan kepadamu ya Allah. Pada malam hari mereka mengadu kepadamu ya Allah, dan pada siang hari mereka memikirkan tentang umat ini ya Allah. Ya Allah, pelihara fikiran yang matang ya Allah. Satukanlah hati kami ya Allah. Ya Allah, Kau akhlakkanlah kami dengan akhlak Al-Quran ya Allah. Ya Allah, Kau rahmatilah kami dengan Al-Quran ya Allah. Ya Allah, Kau cahayakanlah kami dengan cahaya Al-Quran ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya kami tidak tahu sampai bila ajal kami ya Allah. Mungkin ada di antara kami yang berbakti. Rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nak buat tu. Alhamdulillah, maka dengan itu berakhirlah sudah